kepada semua yang menonton. Sekali lagi bersama saya Spirit Asia. Kali ini saya akan melakukan eksplorasi di luar negeri Kedah, iaitu di satu kawasan bernama Banding Lakeside Inn ataupun lebih dikenali sebagai BLI. Okay. BLI ni last beroperasi mungkin ataupun lebih kurang dalam 2016. Last blogspot yang share pasal cerita BLI ni pun lebih kurang pada tahun 2015 tak silap saya. Maknanya lebih kurang dalam 4 ke 5 tahun BLI ni telah di-abandonkan. Okay, dalam perjalanan kita menuju ke Banding Lakeside Inn terdapat juga satu laluan bersejarah, iaitu Lebuh Raya Utara Timur. Lebuh Raya Utara Timur ni ada sejarah yang tersendiri, iaitu waktu pembikinan Lebuh Raya ni, pekerja-pekerja Jabatan Kerja Raya diserang hendak oleh komunis dan menyebabkan satu-satunya Lebuh Raya dalam Malaysia ni yang waktu pembikinannya terpaksa dikawal oleh askar Melayu pada waktu ketika itu. Suka juga untuk saya ingatkan, channel saya ni bukan semata-mata untuk melakukan eksplorasi di tempat-tempat mistik. Saya juga melakukan eksplorasi di tempat-tempat yang bersejarah dan ada cerita-cerita menarik untuk diterokai. Jadi mari kita saksikan rakaman saya sewaktu saya berada di sana. Assalamualaikum, bertemu kembali dalam vlog saya kali ini, Spirit Asia. Kali ini saya berada di satu lokasi di Perak, iaitu di Banding Lakeside Inn. Saya akan melakukan sedikit eksplorasi pada waktu siang untuk mengetahui kedudukan dan selok-belok bangunan ni. Mari kita saksikan. Ini adalah main entrance. Okay, ini mungkin bahagian lobi Banding Lakeside Inn. Kalau boleh tengok ada tahi gajah. Macam ni lift. So ada banyak kawasan lagi untuk kita boleh explore. Tapi untuk siang saya buat sedikit sebab masa tak mengizinkan untuk saya berada dekat sini lama. Meeting room. Biasa saya berseberangan untuk explore siang di kawasan ni. Bisa. Oh, ni gimnasium. Oh, ada TV, ada komputer. Ini level 6 Level 6 ni tingkat paling atas sekali, sebab bilik-bilik yang lain semua berada di tingkat bawah. Oh, ni macam bahagian dewan . So ni bahagian dewan atas banquet hall ke apa ke, apa pasti sangat.
bahagian lift. Ni lift. Lift untuk hantar barang rasa ni. Sebab kecil sangat. Betul tu. Bahagian bawah tadi. Surau restroom. Surau wanita. Bilik wuduk. Ini bilik dia. 601. Hotel semua barang masih ada. Mungkin saya akan cuba bergerak untuk pergi ke tingkat yang bawah pula. Tengoklah macam mana. Nak juga jalan. Level 4. Okey, saya dah turun tingkat bawah 4 lah. Dari tingkat 5, tingkat 6 dan tingkat 4. Bilik-bilik dah ni. Oh. Ada kawan. Sayang oh, dia dah jadi sarang kelawar. Saya tak nak jadi mangsa gigitan kelawar. Takut kes naik. Kita turun, cuba turun untuk tingkat 3. Saya berada di tingkat 1 sekarang ni. Ini ada macam rumpuhan, tak tahulah, binatang rasanya ni. Sampai pecah habis cermin-cermin ni. Mungkin kemungkinan besar sekali racah. Pintu lift pun sampai terkopak. Ada bathtub. Masih cantik lagi. Masih terhindar daripada sembarang bentuk vandalism. Ini lalu menuju ke swimming pool. Tangga pun dah ditutupi oleh semak-semak. Swimming pool dia lake view . Air pun masih jernih lagi. Kalau siapa-siapa minat nak mandi, boleh mandi lagi. Tak dalam sangat. Okey, ini sajalah exploration saya pada waktu siang di Banding Lakeside Inn. Kalau rezeki, saya akan explore pada waktu malam. Mungkin bersorangan, mungkin juga bersama teman. Stay tune.
Assalamualaikum, selamat malam. Sekali lagi kita berjumpa untuk meneruskan exploration pada waktu malam di Banding Lakeside Inn. Okay, malam ni saya tak bersorangan. Malam ni kami berempat, Nok Seeker, Pen, dengan sahabat kami Arif. Ni kawan saya Azim. So malam ni bukannya satu tim saja, maknanya akan pecah jadi dua. So untuk perspektif yang berbeza boleh tengok dekat Nok Seeker punya channel nanti. So doakan kami. Okay, teruskan exploration malam ni. Ni main lobby waktu malam. Kita akan terus ke tingkat 6 dulu. Ni bilik mandi. Maju tingkat atas. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, ni bahagian dewan. Kalau ada terdengar bunyi kenderaan yang kuat itu datang daripada tepi jalan, sebab Banding Lakeside ini terletak bersebelahan dengan jalan raya besar, tempat laluan lori-lori dan bas. Ni lift kecil untuk tempat letak barang. Tim Nok Seeker. Kita menuju tingkat atas.
Tingkat atas ni saya tak pernah pergi waktu siang. Jom kita tengok ada apa. Ni bilik elektrik. Nampaknya ada yang cuba nak curi barang elektrik. Dalam. Kita turun ke tingkat bawah. So, kita turun ke tingkat main lobby. Ini main lobby banyak sampah-sampah. Jaga banyak kacau. Ni kalau pada waktu siang boleh nampak view. Tapi tak nampak apa. Ni view Tasik. So kita akan descend ke level 4. Masuk ke level 4 punya bilik. Ok, ni bilik level 4 yang saya cakap itu. Bilik ni dah berakar kayu ara. Jadi sarang kelawar. Ini sarang kelawar. Bilik 415 416. Bukan, ni bukan blok 04. Ada yang lepak kat sini Jom keluar. Pakai mask Nazib. Banyak tempat dah jadi sarang. Oh, bilik ni ada. Jangan attack saya. Kelawar. Ada batak Okey. Right. Jom. Apa? So, patah balik.
banyak kelawar sini. So mari kita turun ke tingkat bawah, tingkat 3. Kita kat level 3. Banyakkan bilik-bilik kat sini, perabot dia banyak yang masih elok lah. Banyak yang tak terusik sebab sini jauh daripada kawasan perbandaran. Jadi risiko untuk berlakunya vandalism tu agak kurang walaupun ada. Exploration saya pada waktu malam. Banyak tarik kelawar sini. Saya ditemani oleh sahabat saya Azim. Manakala Pen Moksika ditemani oleh Arif. Jadi mari kita turun ke tingkat 3. Mari kita turun ke tingkat 2. Tingkat 2. Ni saya berada di tingkat 2. Banyakkan bilik di sini semua sama saja. Bezanya adalah bilik superior dan standard ataupun bilik deluxe. Jadi mungkin hotspot kawasan hotel ni mungkin kita akan berjumpa dengan Moksika di kawasan swimming pool. Tengok keadaan macam mana. Saya nak pergi lebih pun tak berapa selesa sangat sebab banyak najis kelawar. Takut juga. Oh. Tungguan kat swimming pool entrance tu. Okey. Kami turun sekarang. Tingkat 1 adalah tingkat kolam swimming pool. Okey.
Kita akan berjumpa dengan tim Oxyker di sini. Okay, sampai tingkat 1 level 1. So, kalau kat sini boleh tengok entah apa yang merosakkan lift ni. Kita boleh pecah dalam orang apa bahagian dalam lift. Ini bahagian luar pintu. Ni pun ada macam benda yang besar yang menghancur benda. Kita akan berjumpa dengan Oxyker di bahagian swimming pool. Swimming pool punya entrance untuk berjumpa dengan Oxyker. Seperti ada kegiatan curi kabel. Yang masuk tok. Jaga kebersihan tandas ini. Mampu dia. Alright. Itulah checkpoint. Akan turun sama-sama ke bahagian swimming pool. Pada waktu siang, billboard ni yang saya cakapkan tu yang digunakan oleh pihak tentera untuk melindungi jalan yang dalam pemikinan oleh Jabatan Kerja Raya. Billboard ni ada beberapa buah sepanjang jalan ni. Jaga ada tangga. Lek. Hah? Lek, jangan bawa bertenang. Dia ada duri je koi. Dengar macam ada bunyi. Ada bunyi sesuatu Mungkin bunyi gajah. Mungkin bunyi gajah. Ni ada kawasan kolam. Jaga juga. Gajah. Tadi mungkin Gajah, mungkin juga gajah, babi. Mungkin juga babi yang menghala ke arah sini. Kacau. Kolam ni. Ni ada banyak berudu.
Ini kawasan paling bawah dekat sini. Alright, sekarang ni kita ada dekat level 4. Nak seeker dekat level 3 tengah buat uji nyali. So sekarang ni kita nak check spot untuk buat stand down uji nyali. Jaga, bawah ni ada kaca. Ni bilik relax 414-425. Bilik ni terlampau bersiko kotor. So, ada satu bilik yang jadi kita ni untuk bilik 416. Ada kat Joker. Okey, bilik ni okey. Salam. Okey, kita akan start setting kamera sekejap. Alright Azim, stay sekejap dalam 10 ke 5 minit macam tu. 5 minit je. Apa-apa bagi syarat tu silat Alright. Pula. Selamat. Kita akan tinggal Azim. Saya akan pergi tunggu kat ujung sana, dekat tangga. Okay, so ini satu pengalaman baru untuk saya. Saya ditinggalkan seorang-seorang di bilik 416. Kat sini penuh dengan tai kelawar. Okay, sepatutnya saya tunggu kat sini tapi Azim ada kat bilik sana tu, bilik 416 tak silap. So jalan sekejap lah sini. Kena pakai mask biasa sebab sini banyak habuk. Boleh tahan panas kat sini. Dia takut pula. Okey. Sementara kita akan saya akan tunjuk kawasan luar bilik ni. Okey. Astagfirullahalazim. Jangan panik ya kawan-kawan. Ini muka, ternyata muka saya ini menakutkan. Aku pun terkejut tadi. Okey. Bismillah. Jadi sekarang ni kita di bilik 416. Dia bagi kat saya pun bilik standard. Takpelah. So dekat sini
Jadi kat sini bilik standard. Kita terus jalan kat sini. Oh, ni bilik suit. Bilik suit. Macam mana keadaan bilik ni? Oh, bilik ni nampak luas sikit daripada bilik tadi. Jadi kita balik ke bilik tadi. Bilik 416. Tengok sarang lawa. Tak, 7 bilik standard. Ni ada apa ni? Tak pasti ni apa. Pada waktu malam saya tak ada banyak benda sangat yang saya nak kongsikan. Saya cuma ingin rasakan pengalaman berada di sini pada waktu malam. Sayang tempat ni, bagi saya tempat ni tak banyak kerosakan dia. Cuma tak tahu apa sebab. Last saya tengok tadi notis bila saya masuk ada dalam satu dom untuk kerja tu. Last notis kat situ 2016. 12, 14, 15, 16, 20. Lebih kurang 4 tahun. 4 tahun lah abandon tempat ni. Satu bilik sebelah sini. 412. Oh, boleh buka besar. Dah jadi sarang. Tak guna punya lawa. Ini saya mintas sekejap lagi. Tunggu sini sekejap. Alright, Azim ada dekat bilik 416. Saya tunggu dekat bahagian lift, depan lift level 4 ni. Baru tadi saya kena serang dengan kelawar. So saya kurangkan lah untuk masuk ke mana-mana bilik-bilik yang tertutup. Apa pun kita tunggu lah.
Okey, alhamdulillah. Dah cukup 10 minit. Okey, seperti yang diperintah dari Syak, cukup 10 minit kita akan panggil dia dengan memberi isyarat lampu klip-klip. Kalau tekan. Okey, kita bagi klip-klip. Dah cukup kan? 10 minit tinggal Kazim. Dia tinggal aku ke? Mana dia? Alhamdulillah, okey. Apa masih dah? Okey. Okey. Alright, kalau okey, jom setting barang balik. Alright, kita akan tamatkan exploration malam kita. So, macam mana Azim? Okey. Alhamdulillah, okey. Okey. Satu pengalaman yang menarik. Okey, depan ni boleh join lagi. InsyaAllah. Alright, okey, insyaAllah. Okey, jom kita menuju ke atas. Mari. Alright, dah sampai dekat luar. Dua kita sekarang ni tengah tunggu Mak Sika datang. Mak Sika masuk, Mak Sika. Kita dah sampai kat kereta dah. Alright, dah sampai kat kereta dah. Alright, jadi saya ingin tamatkan exploration pada malam ni dengan tim Laksika. Okay, kepada kawan-kawan dan subscriber dan follower dekat luar tu, silalah support saya dan Laksika punya channel. Okay, teruskan menyokong dan menonton. InsyaAllah kita akan ada lagi konten lepas ni. Tunggu. Nanti tak pakai benda tu. Itu nak bagi hampa gelak lah.